Assalamualaikum. Tiga yang talks again. This is Fawaz. Ini special guest aku, nama Ilham. Hai. Alright. Okay, hari ni kita tanya lelaki pula. Apa pendapat Ilham berkenaan lelaki yang control shoot? Control shoot pula. Lelaki yang control ism. Control macho. Right. So, pendapat saya rasanya sebab dia tak ism, so sebab tu ada control ism. Okay, alright. Okay, jadi macam mana kalau dia level dia control handsome tu sampai dia tengah buat kerja, katalah bos suruh kat kotak kan. Dia tahu kalau dia kat kotak muka dia macam buruk lah masa kat kotak tu. So, dia tak nak kat kotak. So, apa pendapat kau? Dia tak nak angkat kotak tu sebab dia nak control handsome. Dia tak handsome lah sebenarnya. Dia memang tak handsome lah. Dia handsome lah. So, macam mana tu? Maksudnya kalau nak control handsome macam mana? Control handsome ke adakah okey untuk lelaki control handsome? Tak okey sebenarnya. Sebab be yourself lah. Kenapa perlu jadi orang lain? Kenapa nak acar-acar macam kena control handsome? Sebab apa? Sebab buat pandang tak payah. Just be yourself. Okay, alright. Be yourself. Alright. Tapi yang penting jangan kacau kerja lah. Dalam pada control issue tu kan? Yes. Okay, betul. Macam jadi kerja jalan. Alright. Macam kalau katalah macam kau sendiri kan. Kalau tadi kau nampak awet hot kan. Kau control issue lah. Tak control lah. Kalau kita aku wish kerja tu buatlah kerja balik. Okay. Okay, aku tanya soalan personal sikit boleh? Okay. Kau ada awet? Tak ada. Pula ada. So memang tengah wish sekarang. Sekarang tengah wish sikit-sikitlah. Cuci mata lah dekat. Cuci mata. So kalau macam kau nampak perempuan yang cun tu, memang kau just be yourself lah. Be yourself lah. Tapi kalau dia kata macam dia nampak kau macam leke je, nampak macam nampak kau macam kalau dia terima kita seadanya, bagus lah. Itu jawapan klise lah orang cakap kan. Betul, jawapan klise tapi itulah hakikat dia. Betul. Kalau itulah fakta. Kalau perempuan tu tak boleh accept kita, ambil tayar lah. Bawa masa. Okay. Betul eh, boleh Ilham? Okay. Masih Ilham, jawapan yang sangat jujur daripada lelaki. Lelaki simple lah. Tayar nak kontrol-kontrol. Kita bedal lah. Alright. Thank you, boleh Ilham. Jangan lupa nak follow. Follow my IG Ilham underscore Anwar. Alright. Then subscribe Take Your Thoughts. Tekan subscribe. And then boleh komen kat bawah. Peace out Take Your Thoughts. Alright.